Bom. Jaka menuju. Bukan. Ha, nyaba ye kwa nanya. Komandernya. Komander. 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 Tamun ni komander Orban. Alai. Yang mana mi stapanya? Yang mana mi jibob stapa kuana Orban? Ini cerita. Bukan nanti. Hei, pengagi ka? Nak apa kita kurang gimam? Expo. Ini kir. Pada doang. Macam apa? Live streaming. Bagi upload. Bagi upload. Ustaz, yang apa ni ya? Banyak apa? Nyapa ustaznya pun sama Malaysia pun. Oh, Malaysia. Malaysia pun. Ah, pun nanti kapan ustaz pun ngadi kamu bagu. Nah, kenapa maka kan dukan bikin malas tu Malaysia pun. Dikena tapa kamu tur. Ke Malaysia pun. Pakai nak doa pun tak jam bai. Hari koi sinduran tu. Pulang pergi. Pol, ah, nyampe hard trap aku ananya kipi, si pol. Kuana. Nabe ikwananya Komander Orban. Bye.